Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UTM Sanjungan Bangsa. Saya Ahmad Hairul Nizam bin Ahmad Khairuddin, Ketua Seksyen Penyelenggaraan, Fasiliti dan Infra, Bahagian Pengurusan Aset, Jabatan Timbalan Naib Chancellor Pembangunan UTM JB, akan memberikan taklimat pengurusan dan tata cara penggunaan aset di dalam kampus untuk adik-adik yang akan masuk belajar ke UTM dalam sesi baru. Okey, sebuah sedikit sejarah penubuhan UTM. 1904 aku mula sekolah teknikal di Kuala Lumpur. 1941 naik taraf kepada Technical College, 1972 naik taraf kepada Universiti, dan 1985 pergi ke UTM Skudai Campus. Ini adalah inventory UTM JB aset yang ada di dalam kampus. Kalau kita tengok kat situ, kalau saya nak nyatakan kat sini, yang 1.7 juta kat bawah tu, RM 1.7 million average electrical energy bill per month. Kita bayar satu bulan 1.7 juta, dan air adalah 1.4 juta untuk bil air. Dan yang selebihnya tu adik-adik boleh rujuk sendirilah akan asset value 2.5 billion. Ini adalah struktur organisasi bahagian pengurusan aset, di mana kita ada pengarah seksyen pembangunan, seksyen harta tanah, seksyen penyelenggaraan, seksyen perkhidmatan, kontrak, seksyen kelestarian dan keindahan kampus, dan of course di UTM KL. Slide ini menunjukkan zon penyelenggaraan kampus UTM Johor Bahru. Ini adalah master plan kampus induk UTM JB, di mana keseluruhan acreage untuk kampus induk ni adalah melebihi 1,000 hektar, di mana kita ada zon college 1, zon college 2, zon akademik 1, zon akademik 2. Ini penting jika ada berlaku kerosakan, pelajar boleh melapor. Ada beberapa cara. Bila berlaku kerosakan di bilik ataupun di asrama, pelajar boleh terus ke pejabat asrama, dan staf di pejabat asrama akan memasukkan dalam sistem ECS, dan kita akan terus melaksanakan proses seterusnya lah. Tapi jenis-jenis untuk aduan secara langsung kita akan pergi selepas ini. Tapi saya nyatakan jenis-jenis kerosakan yang lazim lah, yang biasa. Lampu, kipas, soket, tingkap, pintu, tombol pintu rosak, bumbung bocor, dan yang lain-lain kat bawah tu, hinggakan sampai ke anai-anai tebuan lebah ular pun boleh lapor juga. Okey, yang ini kita baru perkenalkan pada awal tahun ini, di mana pelajar boleh membuat aduan kerosakan fasiliti melalui WhatsApp terbuka kepada staf dan juga pelajar. Waktu operasi Ahad hingga Khamis, masa 7 pagi hingga 7 malam. Dan maklumat ada kat situ, QR code pun ada, dan itu adalah contoh hotline BPA yang di mana jika adik-adik isi semua maklumat tersebut, dia akan keluar sebegitu rupalah. Jika berlaku kerosakan seperti bekalan air terputus, bekalan elektrik terputus, orang terperangkap dalam lift, ataupun dahan ataupun ranting patah jatuh atas parking lot merintang jalan, adik-adik boleh menghubungi nombor tersebut, pergi ke kaunter keselamatan di balai pengawal, hotline 24/7. Even dalam waktu pejabat pun boleh call kalau berlaku kerosakan seperti yang saya nyatakan tadi. Begitu juga kalau nak tengok apa notis-notis ataupun maklumat yang pejabat bahagian pengurusan aset hendak paparkan ataupun war-warkan kepada warga kampus, bolehlah masuk ke Facebook bahagian pengurusan aset seperti di dalam slide tersebut. Even email pun kita bagi, dan WhatsApp pun ada, tapi WhatsApp dan email ni dia lebih kepada pengurusan PTJ di pusat-pusat tanggungjawab seperti di pejabat-pejabat pengurusan. Ini adalah contoh-contoh kecemasan kerosakan, kecemasan di dalam lift. Itu ada hotline dia kalau berlaku di luar pejabat, dan kemudian juga di dalam lift ada nombor telefon kecemasan 24 jam syarikat penyelenggaraan lift. Keselamatan penggunaan peralatan elektrik. Saya nak war-warkan supaya adik-adik pakai barang kelengkapan elektrik yang mempunyai cop sirim dan ada penarafan bintang untuk penjimatan tenaga. Kalau kita tak pakai tu, kita akan tengok kalau gambar tu, tengok kabel terbakar, soket terbakar. So kita tak nak benda-benda macam ini berlaku dekat bilik-bilik adik-adik semua. So kita tak nak ada kes kejutan elektrik Okey, ni cara-cara penggunaan tandas. Kita tak nak lah yang tanda pangkah tu, kita nak yang tanda right tersebut. Okey, kerja-kerja perbaikan lagi. Okey, poster dan stiker ambalan penjimatan tenaga UTM memang mengamalkan dasar penjimatan tenaga dan utility. So kita pasang benda-benda ni, dan saya amat berharap adik-adik dapat membantu UTM dalam usaha kita untuk menjimatkan tenaga dan mengurangkan penggunaan bekalan air. Kalau kita tengok sini adalah carta bil air penjimatan tu. Saya amat berharap adik-adik dapat membantu lagi sekali UTM dalam usaha untuk menjimatkan lagi dan meneruskan amalan ni supaya UTM dapat lagi menjimatkan kos yang penjimatan tu akan disalurkan juga
kepada pembaikan dan penyelenggaraan aset-aset fasiliti di dalam kampus. Juga bahagian perkhidmatan aset juga ada memberi perkhidmatan pembersihan di kolej seperti pembersihan tandas, pembersihan ruang umum, kutipan sampah, dan jenis-jenis tong sampah yang kita letak pun ada yang bermacam-macam jenis. Contohnya sangkar kitas semula, tong sisa pepejal yang smart bin tu. Yang ini kenapa smart? Bila kita menghampiri tingkap tersebut, tingkap tu akan terbuka sendiri, dan bila tingkap itu terbuka, tong sampah punya penutup tu pun akan terangkat sendiri, dan pengguna hanya membuang sampah saja melalui tingkap tersebut. Dan ini adalah cabaran pengurusan sampah yang kita hadapi. Kita cuba kurangkan melalui kempen-kempen dan kesedaran. Yang ini adalah pengurusan dan penyelenggaraan sanitary bin sekali seminggu dibuat oleh Seksyen Pelestarian. Ini cabaran pengurusan fasiliti. Nak tak nak kita terpaksa hidup dengan makhluk ini. Ini adalah binatang yang dikawal oleh perkhidmatan dan kita tidak boleh mencederakan dia, mengancam dia, dan kita hidup dengan dia. Perjumpaan bersama pelanggan, inisiatif kesedaran, ada banyak inisiatif yang kita laksanakan bersama kolej-kolej pelajar, bersama dengan PTJ. Cadangan program Minggu Sifar Sampah akan dilaksanakan, di mana kalau adik-adik berkesempatan bolehlah join untuk dapatkan ekstra co-curricular punya markah. Ini adalah rekod aduan pelanggan. Okey, ini adalah fasiliti UTM yang ada dekat UTM Johor Bahru yang mungkin adik-adik akan rasa berminat untuk melawat, di mana yang saya rasa lepas ni ada slide gambar. Ini adalah fasilitis bilik-bilik, blok-blok kediaman yang telah kita naik taraf, cat semula, tukar lantai dia, tukar tingkap, macam-macam tukar, belanja banyak. Ini adalah dewan-dewan atau bilik-bilik kuliah yang telah dinaik taraf, makmal yang telah dinaik taraf, tandas yang telah dinaik taraf. Ini dekat blok baru dan juga di blok lama kita naik taraf. Kerja mengecap bangunan akademik dan bangunan sokongan kampus UTMJB. Ini adalah kemudahan-kemudahan sukan, squash, kolam renang, futsal. Kalau yang belah kanan yang bangunan warna merah tu adalah Dewan Futsal. Kita ada 2, dah hampir siap, akan diserahkan kepada unit Sports Excellence, dan saya rasa dah boleh diudakan bila adik-adik mendaftar masuk nanti. Ini untuk kita ada design college yang inklusif, di mana untuk pelajar-pelajar istimewa yang mempunyai keperluan yang khas bolehlah menetap di Kolej Ramon Putra, tapi yang ini dijangka akan siap pada penghujung tahun nanti. Fasiliti UTM, okay, next ni gambar semua boleh laju saja. Okay, next. Alright, tadi dah keluar. Yang ini adalah kemudahan sukan. Kita ada stadium Azman Hashim, di mana kita ada kelengkapan track, balapan, padang bola, seating. Kalau nak buat aktiviti luar bangunan kat sini, insyaAllah boleh menggunakan stadium ini, dan gymnasium pun ada disediakan, kolam renang. Yang ini kalau tak silap saya di fasiliti College Tun Fatimah, kompleks sukan, di mana kat sini kita ada court volleyball, court netball. Kita ada fasiliti UTM Johor Bahru, kemudian track ataupun jogging, trails, fasiliti UTM Johor Bahru outward bound. Ini dekat Kolej Tun Razak dengan area Fakulti Pendidikan. Fasiliti UTM Johor Bahru, Taman Tropika. Kita ada Bamboo Avenue. Untuk maklumat adik-adik, kalau nak tahu spesies-spesies bambu yang ada di merata dunia, semua ada dekat sini. Bukan semualah, hampir kebanyakannya. Okey, ini adalah hutan rekreasi. Hutan rekreasi kita ada tempat perkemahan, kita ada surau, kita ada dewan makan, dewan perhimpunan, even kita ada chalet 4 unit untuk disewa jika adik-adik nak duduk dalam suasana aman, damai, bunyi cengkerik, bunyi burung-burung unggas hutan, kat sini lah. Even dekat hutan rekreasi ni kita ada latar je ni. Kalau nak mandi air jeram, sini boleh, tapi kena hati-hatilah kalau masa musim hujan patut dielakkan. Guru Tani UTM, Dusun UTM, fasiliti UTM, Balai Cerap, mencerap bintang, aktivitinya di sini. Ini adalah bangunan yang digunakan untuk mencerap bintang oleh Fakulti Alam Bina dan Ukur. Kelengkapan mencerap bintang ada pada mereka. Aktiviti tersebut masih dijalankan sehingga sekarang. Fasiliti UTM Johor Bahru, Padang Kawat. Siapa yang berminat untuk bermain litar lumba kereta kawalan jauh ini, sinilah tempatnya. Kita ada track dia. Bangunan pusat pelajar bangunan ini. Okey. Dan sesiapa yang meminati sukan berkuda, equestrian, kita ada lapangan-lapangan berkuda yang boleh digunakan. Kalau tak silap saya ada 2 lapangan yang besar dan beberapa lapangan yang kecil untuk sukan equestrian ataupun aktiviti co-curricular
menunggang kuda secara sosial. Konsep UTM Bursary. Okey, kalau UTM Bursary ni kita ada banyak geo trails. Kita ada Pioneers Trail, kita ada Inventors Trail. Semua panjang-panjang kepada mereka yang suka trekking dan suka untuk berbasikal off-road. Sinilah tempat dia. Dan juga pencapaian semasa, nak saya katakan kat sini, Yellow Rain Tree itu adalah satu-satunya pokok yang ada di dalam Johor. Satu pokok saja. Setakat inilah apa yang saya tahu. Kalau adik-adik tahu, Yellow Rain Tree ni letaknya, lokasinya di entrance masuk pos Senai. Dan kita ada pokok Johor yang rare juga dalam Johor ni. Walaupun namanya pokok Johor, tapi ditanamnya jarang di Johor. Susah nak jumpa. Okay, kat UTM ada 2. Adik-adik kena carilah kat mana, baca dulu. Yang ini kita ada perancangan untuk menanam 2,000 batang pokok durian di Dusun 2 UTM. Dan juga dah ada dusun-dusun pokok-pokok yang dah matang. Manggis, rambutan. Kepada mana-mana adik-adik yang suka nak mencari sumber pendapatan yang lebih, boleh approach bahagian pengurusan aset. Jika musim buah, bolehlah kutip buah skim pelajar bekerja ni. Okey, adalah sedikit pendapatan tambahan. Okey, sambil makan buah di dalam dusun. Yang ini kalau nak tengok, pejabat kita adalah di dalam bulatan merah tersebut, bahagian pengurusan aset BPA. Itu sajalah. Sampai di sini taklimat saya. Terima kasih saya ucapkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.